Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. Cikgu ucapkan selamat kembali ke sekolah buat Halfi, Hana, Hud, Raihan, Akif, Yaya, Arisa, Anissa dan Amira. Dan selamat datang untuk murid-murid cikgu yang baru pertama kali hadir ke sekolah. Cikgu kenalkan diri, okay, nama cikgu, Cikgu Fatiha. Okay, lagi sekali kita sebut sama-sama, Cikgu Fatiha. Okay, nak tak kalau cikgu nak tunjuk magic? Okay, sebelum cikgu tunjuk magic, hari ini hari Rabu. Untuk aktiviti magic, okay, ibu bapa boleh sediakan anak-anak whiteboard kosong ataupun sehelai kertas kosong. Okay, memandangkan hari ini kita baru hari pertama bersekolah. Let's go. Murid-murid cikgu. Cuba sekali lagi, okay? Okay, ready untuk magic. Cikgu nak ambil gambar. Cheese. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. Okay. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. Once again. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. Okay, once again. Nose. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. Once again. 1, 2, 3, cheese. It's a magic. Once again. Nose. 1, 2, 3, cheese. 1, 2, 3, cheese. Once again. 1, 2, 3, cheese. A beautiful face. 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 Let's redo it together with a song. Circle bulat, triangle, segitiga, square segi empat sama, square segi empat sama, rectangle, rectangle. Thank you.